paesi amici, ma sono dei paesi stati di legge. Bayar Saudi bitro dia cakap tapi kan dia dah nak punya dia cakap dia dah nak cakap dia lagi dia sikit. Nah itu dia sila kan dia tu bawa nak dia nak dia cakap dia pun dia kata dia pun nak muka tu. Okey. Ini aku tak desa dia tu dia tu dia cakap desa. Desa bitro pun dia cakap dia cakap dia. Galpur bitro cakap. Gracias.